Saya tak pernah mendengar uh, cara Pasir Azam menyingkap pengalaman dulu. Saya teringat tanggungjawab kita. Bila Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu mengasaskan kekuatan induk di makkatul Mukarramah. Ayat-ayat awal itu muzamil mudafir Semalam saya dan Dato' Zamri di Institut Integriti Malaysia Kita teringat ayat ini Kerana ia sangat berkaitan dengan apa yang sudah saudara terutamanya Dan kita dalam negara madani Cuba hayati dan laksanakan Peringatan supaya pertama bangun Celik Segar Dari Lena kita Lembab kita Kelemahan kita Atau tidur kita Qum Fa Andir Maknanya Peringatan bahawa keadaan itu tidak begitu memuaskan atau baik. maka harus kita bangun kepada kecuaian kita. Setelah kum fa wa rabbaka fakabbir. Dan kita ikrarkan kebesaran Allah. Ya Maha Besar. Wa rabbaka Kabir Maknanya Dia bertapak Dan berpaksi kepada Akidah, keimanan Dan keyakinan Dia tidak boleh bergerak Dengan teori, dengan undang Dengan profesionalisme semata-mata Tapi Kerja dan amalan ini Mesti terpancar dari keyakinan, pancaran batin, damir dari hati nurani kita. Nah, kalau ada kesedaran itu bangun dari kealpaan dan kecuaian kita dan tahu bahwa kebesaran Allah menuntut sesuatu memulai dengan keyakinan wasiya bakafatahir Ah, dengan batu hari ini. Bersihkan. Bersihkan. Suasana, badan, kehidupan, ya, amalan. Keep less clean. Tapi di sini bersihkan dalam arti kata. Fizikalnya, mentalnya, jiwanya. Wasiyah baka kotahir. Bersihkan. Tidak boleh kita nak bawa perubahan, islah, reform, kalau tidak bersihkan, bersihkan di, mulai dari diri kita. Kemudian tentunya masyarakat, negara dan dunia sejagat. Tapi permulaannya itu. Jadi saya ingat untuk integriti ini, untuk keyakinan kita bahawa negara ini Allah kurniakan baik khazanahnya, tenaga kerjanya, sejarahnya, kekuatannya, pelbagai. Tapi kalau kita terus leka, kita belum celik, belum bangun, belum betul-betul sedar. Dan kesedaran itu harus bermula berpaksi kepada keyakinan kita dalam apa yang kita lakukan dan kebesaran Allah SWT. Tapi kalau benar kita yakin, bagaimana tak mungkin kita bersih kan? Tengok dia punya sequence. Qum fa'anzir wa rabbaka fa'kabbir wa thiyabaka fa'tahir. Jadi proses itu harus bermula dan mendorong kita untuk berbuat sesuatu. Tetapi Apapun Bermula daripada diri kita Ini jadi benda kuliah asal sebab itu dalam Al-Quran Al-Karim Apapun bermula dari Kita boleh beri kuliah Boleh sampaikan tetapi Kita tahu bermula dari diri kita Dalam Al-Quran Ya ayyuhalladhina amanu khu anfusakum wa ahlikum nara. Tapi mula dari diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada siksaan api neraka. Kadang saya gurau Kadang orang tafsir dia kata, tu yang aku bagi projekkan nak bini aku sebab Quran kata tu mula pada diri kepada keluarga. Tapi dia tak sambung daripada siksaan api neraka berat tanggungjawab menjawab dia. Dan dalam hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ibda binafsika. Mula dari diri kita. Jadi kalau itu tonggak daripada dasar kerja amalan kita insya-Allah kita boleh bangkit. Itu mukadimahnya. Baik, pengalaman dengan SPRM <tuh> Saya semasa dalam kerajaan itu dengan BPA dan kebetulan walaupun saya timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan sejak awal sebagai Menteri Kewangan sebelum jadi TPM pun masa itu dia dibentuk di, jatuh kuasa jemaah menteri jatuh kuasa kabinet pengurusan kerajaan mula diletak jatuh kuasa kabinet anti rasuah di peringkat tertinggi ada orang tidak berapa senang istilah itu Ditukar jadi pengurusan kerajaan. Dan uh, maknanya sejak tahun awal 90-an ada kegelisahan tentang rasa selesa bila ekonomi meningkat kian segar dipacu dengan meyakinkan azanah kekayaan melimpah Maka bibit-bibit rasuah menular dengan lebih kencang. Bukan bermakna tidak ada sebelumnya. Kita tahu dalam sejarah BPR sebab saya ingat lagi Harun Hashim belum jadi hakim masa itu. Itu digeruni kerana dia keras. Tak ada. Tapi tidak mampu dia banteras selagi seluruh kekuatan tekad politiknya, kekuatan badannya, dan profesionalnya dan keupayaannya untuk mengambil tindakan yang tegas. Jadi semasa saya pengusikan, saya tahu itu juga, juga sukar. Dia di antara kerja yang tidak popular termasuk dia kalangan beberapa menteri. Kerana tugas kita umpamanya menggeledah beberapa inventori uh, inventory, DKR atau Kementerian Pertahanan. Dan bila digeledah, tentunya terbongkar beberapa masalah dari segi kontrak, dari segi rekod dan sebagainya maka daripada situ maka kita terfikir tak cukup dengan kekuatan undang-undang dan tenaga profesional BPR ketika -ketik itu maka kita perkenalkan beberapa cadangan pindaan sebelum saya SPRM, saya bicara soal tahun 90-an akhir 90-an, 96, 97 kita bertangkan pindaan besar pada masa itu. Uh, Tuan Zamri ingat kerana kita bawa bukan saja kita pergi belajar daripada Hong Kong. So. Anti Corruption Commission, HSCC dan salah saya. Tetapi kita bawa wakilnya datang sini untuk sampaikan penerangan. Uh, yang tidak senangi tapi itu yang kita lakukan. Apa yang saya belajar dari Hong Kong? Hong Kong itu satu wilayah yang sangat terkenal dengan rasuah, dengan uh, beberapa kegiatan uh, Gangsterism dan sebagainya. Ya. Yeah. Itu memang di antara apa yang dianggap sebagai one of the most corrupt areas in the region. Tapi pada masa itu ada tekad politik nak lawan perubahan ini. Maka diperkenalkan Anti Corruption Commission. Dan tiga aspek yang saya ingat betul. Undang-undangnya kukuh. Pertama tekad politiknya jelas. Yes, ada ini undang-undang memperkasa institusi. Tekad politik yang jelas. Dan kedua, tenaga profesional yang cukup baik. tekad politik, tekad profesional, undang-undang. Dan bila tekad profesional termasuklah keupayaan mereka dari segi uh, kekuatan keuangan dia. Nah, ini yang Tansi Azam sebut saya dekat Belanjawan ini. Jadi macam mana nak bagi. Pertama, butuhkan uh, tambahan bila perlu untuk memperkasa lagi SPRM. Keduanya, berilah apa uh, layanan dan pengiktirafan kerana khidmat cemerlang SPRM ini. Baik. Jadi situ permulaannya dan ada peruntukan tertentu pada masa itu. Masa itu saya memangku Perdana Menteri. Peruntukan menyebut yang agak terlalu radikal pada masa itu. Iaitu jika didapati seorang penjawat awam atau tokoh yang pegang public office, menteri itu menggondol kekayaan tak dapat dikesan tapi dapat dikesan 5 tahun 10 tahun selepas itu selepas besar sekalipun SPRM masih boleh menggeledah dan mendakwa bila diluluskan oleh BPR masa itu kita luluskan saya dapat arahan daripada luar negara Perdana Menteri luar negara teliti semula kerana katanya ramai ahli-ahli jemaah menteri yang menentang saya rasa aneh dalam, dalam syarat mereka tak menentang jadi dia lapor kepada Perdana Menteri masa itu Perdana Menteri telefon saya dan bagi tahu kaji semula jadi saya terpaksa bentang semula minggu berikutnya dan saya mulakan dengan mengatakan kalau kita tidak korupt, kita tidak harus risau sama ada digelar hari ini atau esok atau lepas kita bersara, maka kita luluskan juga walaupun kemudian dengan beberapa pindaan terutama bidang peng. Uh, peng kuasa, penguatkuasaan itu ditarik balik oleh peguam negara pada ketika itu. Dia tidak uh, peguam negara yang progresif seperti benda sekarang. Uh, agak salah. Jadi uh, itu pengalaman saya. Jadi saya tahu saya ikut, ikuti benar sebenarnya. Sebab itu bila saya jadi ketua pembangkang daripada tahun 2009 dicadangkan cadangkan penubuhan SPRM. Tuan-tuan so, lihat, saya ini membangkang banyak hal. Tapi tentang SPRM saya bangun menyokong penubuhan SPRM pada masa itu. Dan Alhamdulillah bukan kerana ini depan Tersi Azam dan pegawai kanan dan rakan-rakan. Saya lihat dengan tekad politik kita, dengan kekuatan dan perutukan undang-undang yang ada dan selarasan dengan Jabatan Peguam Negara dengan sikap dan dukungan rakan-rakan saya dalam jemaah menteri terutama Menteri Malam Perdana Menteri saya lihat SPRM telah menggegarkan negara dengan keberanian bertindak terhadap siapa saja yang dianggap telah melanggar jadi saya ucap tahniah kepada semua saudara. <tuh> Mana pernah dalam sejarah ya. keberanian SPRM untuk bertindak kepada pembesar-pembesar yang paling berpengaruh. Satu, dua, tiga, empat orang dan lebih. Belum pernah dalam sejarah. Dia baca sejak tahun 1957. Kita merdeka. Ada sesekali seorang menteri ada. Ada menteri besar. Ada tetapi suatu tindakan menyeluruh dengan teliti, dengan berani, sedia mengambil risiko. Ini sahaja yang telah lakukan oleh SPRM yang kami banggakan dan ini saya kepada yang saya salut kepada keberanian saudara-saudara. Dan percaya kalau kita kaitkan dengan ayat Al-Quran tadi, ini sahaja cara manusia dan negara boleh bangkit semula. Negara hebat dan kaya seperti mana sekalipun tidak mungkin dapat bertahan kalau ketirisan berlaku, rasuah terus menular. Sejarah juga membuktikan pasang surut tamadun kerana kerusakan dan kebobrokan sistem akibat rasuah. Bukan soal kecil. Semalam juga dikaitkan Saudara Zamri ya, itu teori Abdul Rahman Ibn Khaldun. Generasi baru pejuang-pejuang kemerdekaan, bapak-bapak ibu-ibu kita berkumpul. Korban subangnya, gelangnya, hartanya Sayyid. untuk kemerdekaan negara. Jadi cetusannya itu idealisme. Esprit de corps, semangat asabiyah. Kekitaan, idealisme, merdeka, menolak penjajah Mau selamatkan bangsa dan negara Bela rakyat dan yang miskin Kemudian generasi kedua Generasi penerus pengganti Semangat luntur. Ada generasi berikutnya Dia lupa kepada idealisme Kerana orang menilai pimpinan Bukan kerana keberaniannya, kecekalannya, ketegasannya, tetapi menilai kerana wangnya, kerana dananya. Maka sistem itu, seluruh sistem, budaya itu budaya materialistik. Kalau sudah di kalangan yang mungkin mengikuti novel, ada salah seorang novelist, Nobel Laureate yang terkenal, Garcia Marquez. Dia tulis satu novel sejarah mengenai Simon Bolivar, pejuang Latin Amerika, Venezuela, Bolivia, Colombia. Orang oh, terkenal semua dia. Simon Bolivar yang menentang penjajah Spanyol. Novelnya saya ingat betul. Amat mengesankan saya masa saya muda lagi membaca. The General and Its Labyrinth. Seorang general pejuang bertempur dengan semangat memberdekakan satu, bukan saja satu negara. Nama dia Simon Bolivar, jadi Bolivia. Tapi Kolombia, Venezuela, dia pergi satu demi satu negara memerdekakan negara dengan keringat darah dan air mata tetapi di akhir novel itu dia seolah-olah dengan kuda tak salah, di atas bukit dia dilihat kota ini di bawah dengan rasa hiba dan sedih kerana cita-cita dia -cita di di ditanam di, semangat ditanam cita cita aspirasi perjuangan rakyat itu kemudian kialuntur kerana yang mengambil alih itu mempamerkan kehebatan kekayaan kemewahan melalui rasuah dan apa kita sebut sekarang ungkapan keterisan dan sebagainya. Saudara ini kisah universal. kisah kekuatan dan kelemahan manusia. Sebab itu kita perlu saling ingat mengingati bahawa kalau mau angkat martabat harakat darjat Malaysia sebagai negara hebat seluruh kekuatan harus kita kerahkan. Tekad politiknya, jentera kerajaannya dan badan pengeluar kuasanya. Kerana SPRM itu menjadi satu tonggak Untuk memantau Dan memastikan Idealism itu tidak terakis Dalam satu sistem Pimpinan Sebab saya dilihat orang itu mula Runtuh dan rusak Harus digeledah Dan tidak akan diambil Untuk menyelamatkan Bangsa dan negara Dia bukan soal personal Bukan soal dendam kesumat Bukan soal senang dengan kesusahan orang. Tetapi niatnya itu kum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa fakafatahir. Kerana kebersihan itu akan menyelamatkan negara. Saya lihat dari segi itu. Dan saya percaya saudara Azam dan rakan-rakan dalam SPRM. Mungkin akan menjadikan Malaysia ini sebagai contoh satu badan penguat kuasa, badan pemantau, badan pembersih. Keep Malaysia clean with an with a uh, MACC there is profound effective courage to bring back the esteem image of Malaysia as a great nation. Dan itu ulama saya nak sampaikan pada petang ini kerana saya tahu dia tidak mudah. Saya pun nasihat Saudara uh, Sudah Azam dan rakan-rakan yang kanan pada puasa jaga kesihatan jaga keselamatan kerana musuh-musuh juga bukan kecil-kecil orangnya kalau saya tangkap orang rasuah di pejabat daerah 1.000 hmm, 5.000 itu selamat kalau saudara geledah orang yang ratusan juta ringgit dan billion ringgit risikonya besar sokongan tak banyak saya pun aneh banyak kali saya bilang di mana mana saya aneh juga ya. berani mengambil tindakan bahkan disergah dimarahi lagi apa ini tak Tak fikirkan orang itu berjasa. Tak fikirkan orang itu uh, tak begitu sihat. Tak fikirkan orang itu berbagai alasan. Aneh. Kok. Eh? Padahal orang yang patutnya kata terima kasih. Bagi semangat dan dorongan. Ini bukan di luar, di parlamen sendiri pun. Bangun. Ini pembangkang. Saya bingung juga, pikirkan perkara ini. Kerana seharusnya, seharusnya kita dukung. Sebetulnya dia boleh tanya, ya saya setuju tangkap orang ini. Tapi saya nak tanya mengapa orang yang lain yang kita ada bukti tak tangkap? Ah itu okey, ini tak mengapa tangkap orang ini. Kan dia ada jasa. Semua orang ada jasa. Nih tukang cuci ini pun ada jasa. Pengurus ada jasa, ya. Yeah. Yang paling korak pun ada jasa. Kalau saudara lihat dalam sejarah. Huh? Kalau baca ada salah satu kupasan salah seorang hmm. uh, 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 alim, sufi. Dia terang pasal Fir'aun. Fir'aun tu ada jasa. Dia bagi makan orang ribu-ribu satu hari. Huh? Dia bagi gaji pekerja dia ribu-ribu. Jasa lah tu. Tapi jasa apa? Jasa Fir'aun bukan saya bandingkan dengan sekarang, jangan salah faham. kita esok media, kita tahu media, kita tahu ada sesuatu tertentu. Anwar menyamakan orang ini dengan Fir'aun. Ha, tak ada, tak ada. Saya tak maksud astagfirullahalazim. Tidak maksud membandingkan. Saya nak tunjuk tindakan harus diambil. Jadi, khusus saya, saya bagi rakan-rakan yang ada di sini, TPM dan Menteri, dan kepada semua keluarga SPRN. Kami dan segala kekuatan dan pengaruh dan mandat yang ada ingin menyatakan sila teruskan kerja baik itu dan bersihkan negara kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.